Dia buat konten apa? Hai. Hai. Awak dari mana-mana ni? Dari kedai makan. Kedai, bukan, maksud saya awak daripada negeri mana? Selangor. Oh, Selangor. Awak okey tak kalau kita nak nyanyi? Okey je. Tadi sebelum kita nak nyanyi kan, kita suka tanya-tanya nama, tanya umur boleh ke? Oh, boleh-boleh. Kan? Eh, jap, jap. Umur awak apa? 19. Oh, ingat kan bawa balik kerja. Itu bukan kod, itu bukan kod. Oh, bukan, itu bukan kod. Itu lebih kepada baju pengawas. Okay, bukan, bukan baju pengawas. Bukan, bukan. Salah awak, salah, silap-silap. Awak umur 19 lah? Nama awak mesti Syah kan? Farah, Farah. Bukan Syah? Tak. Ingat sayang ni. Bukan. Nama awak siapa? Aina. Oh, Aina. Yang selalu buat mata juling tu. Ah, itu bukan. Itu Aina. Aina, dia Aina lain. Oh, itu Aina lain. Ini Aina, Aina kau tahu apa? Aina nak berkenalan dengan dia sebenarnya lah, tapi Aina segan nak bagi tahu. Ada kita memang sini, Pak. Ha. Kau nak umur berapa? Cuba awak teka. Betul, saya 22. Ha? Tak payah, dia belum lagi kot teka. Belum lagi. Silap ni, saya 22. Ha. Saya apa? Eh, tak sama eh. Eh, tak, lain. 23. Wow, sikit. Ya, sikit lagi lah. Saya 24. 24. Yes. Oh, bagus. Awak bagus dari segi bab teka. Tapi hampir. Awak tak bagus lagi. Awak hampir je. Kalau macam tu tak payah puji. Seloknya tak payah. Seloknya tak payah. Nama? Ha? Nama saya? Nama saya Bubu. Bubu? Ya, orang panggil saya Bubu. Okey. Takkan? Saya Bibi. Betul, kita orang dua ni memang orang dikenali dia orang, sebagai Bubu, Bibi. Orang kenal Bubu, Bibi lah. So kalau sekali Roger tu, Bubu, Bibi mana? Macam tu lah. Eh, tapi korang ada beradik. Nampak? Yeah. Sebab itulah orang kita Bibi, Bubu, Bubu, Bibi. Sebab sama. Bibi. Dia belum lagi. Silap. Maafkan saya. Jadi Aina, tanya ni, Aina suka lagu apa? Saya suka lagu Heatwave. Oh, Lil Wayne. Yang mirror tu, yang rapper tu. Yang rapper tu. Lil Wayne. Lil Wayne. Betul? Awak type ke? Ni wave. I hit the wave on the road. Memang lagu tu ke? There's kau pokok nak bagi je hidup kau kan? Awak lagu bukanlah black metal sangat. Ni lagu black metal ke ni? Tak tahu, aku tak tahu lagu apa. Ni lagu macam ni, dia lagu slow lah. Lagu yang sweet ke apa? Alah muka tak nak macam tu, senyum sikit. Okey. Muka tak macam tu. Okey. Cuba awak request lagu-lagu yang biasa dengar. Klisyang. Orang cakap klisyang. Lagu-lagu klisyang. Klise. Oh, klise. Dia ni ganu dia melekat kuat sikit. Dia tak tahu lah nak request lagu apa. Cuba awak rasa lagu duka awak pernah dengar tak? Mungkin pernah. Mungkin pernah. Alah, awak main TikTok tak? Main. Lagu TikTok lah. Yang lagu hingga ku takkan bisa tuk terbang tinggi lagi. Lagu tu. Pernah dengar? Dan mencari bintang. Tak apa, awak dengar dulu boleh? Okay, awak dengar lah. Try. Awak dengar je lah dulu. Awak ni kan, betul lah. Tak main TikTok lah awak ni rasa. Dia main TikTok. Cuma dia tak biasanya FYP dia keluar apa? Masak. Yes. Faham? Masak-masak yang itulah keluarnya. Bukan yang keluar cover macam ni. Faham? Awak memang suka masak lah. Oh, bolehlah tu nanti untuk anak-anak kita.
Manja apa lah sayang, manja-manja sayang. Okay, kita, kita cuba nak. Okay. Tapi kalau suara tu dia macam wave, sorry lah. Okay. Hingga... Bismillah. Bismillah dulu. Bismillah. Okay, okay. Bismillahirrahmanirrahim. Kita sekarang nak menyanyi ni, okay? Bismillahirrahmanirrahim. Jangan muntah tau. Hingga. Itu kan? Aku rasa lighting tak kena kat aku ni, Zal. Macam dia cantik je hidup. Macam aku gelap nak mampui. Okay. Sebenarnya saya comel. Kalau gelap dia jadi bodoh. Kau memanglah gelap. Tapi kau terang di hati aku. Aku bikin lain dengan kau pula. Asyik kau orang. Kau lah. Gelap. Kau nak buat slow-mo. Tak faham. Hingga ku takkan bisa tu terbang. Betul-betul sampai nak tekan skip dah, Izzal. Okey, maafkan saya. Okay, go. Hingga ku takkan bisa untuk terbang tinggi lagi dan mencari bintang yang dapat gantikanmu. Sampai kini masih ku coba untuk terjaga dari mimpiku yang buatku tak sadar bahwa kau bukan lagi milikku. Walau hati takkan pernah dapat melupakan dirimu dan tiap tetes air mata yang jatuh kuatkan rinduku. Tahu tak dekat siapa? Padamu. Kita. Lah sikitnya. Boleh, kita boleh nyanyi lagu-lagu lain lagi, faham eh? Awak faham konsep dia macam mana eh? Ha. Siapa nama Aina? Aina cakap sikit, dia meminta lagu lain. Zik. Ada orang lalu. Siapa lalu tu? Tak tahu tu. Awak tak nampak ke orang lalu? Nampak. Aku ingin dia nampak weh. Tapi tak apa. Mr. Bean mungkin? Mungkinlah. Saya tak cakap Mr. Bean. Orang lain kot. Aina nak request lagu-lagu yang macam-macam lagi, boleh try lah. Try request kat kita. Mana tahu kita boleh nyanyi ke kan? Korang tahu lagu apa yang lagu Usop yang baru tu? Selamanya? Bukan. Lagu yang mana tu? Alah, saya tak ingat yang keping-keping. Oh, keping-keping. Yang keping-keping sahaja. Kepingan hati. Oh, kepingan hati. Maafkan saya tak tahu. Aduh, rugilah kau ni, Zal. Nanti kat TikTok ke? Dia bagi balik kan kau. Dia ni, masalah dia ni TikTok dia banyak yang dandut. Yang gilik-gilik. Ish, kau. Oh, tu aku. Tungkau. Oh, silap. Salah. Dia ni lagi kuat. Sampai yang tengok yang jenis phone terbalik. Harapkan yang gelik tu jatuh. Wey, teruk. Awak sini nak tanya sikit. Boleh. Awak sorang ke? Ha. Oh, mana yang lain? Tidur. So, you are here because of? Bosan. Oh, bosan. Biasalah, fikir awak lelaki lah jumpa kami. Actually, bukan bosan pun. You are here because of me. Oh, sebabkan dia ke? Sebabkan kau. Yes, kau dah dengar lagu Because of you, I never seen. Oh, lari. Macam tu. Faham? Awak, tinggi awak apa? Awak nampak seorang yang tinggi? 159 tinggi. Untuk perempuan tinggi tu. Standard kalau perempuan 130. Oh, tu kedil. Itu kedil. Itu kedil. Sorry. 130 tu bawah. Bawah sangat. Biasanya 159 tinggi untuk wanita. Yes. Bukan 160 ke? Kan 159 1 inci tinggi ni kan? 1 inci macam ni je. Nasib baik awak pandang. Macam sebelum ni tak pandang.
Apa tu Izal? Apa kau buat? Tak keluar asap. Tak keluar asap pula. Awak buat apa sekarang? Belajar ke kerja? Belajar. Belajar. Belajar apa? IT. Oh IT, IT eh? Maknanya awak reti lah bab-bab komputer ni. Boleh lah. Oh, kira awak reti lah search kan? Ya. Oh bagus lah. Nanti search kan wedding macam mana kita nak buat. Sampan. Ha? Sampan. Ha? Sampan. Spontan, spontan. Ha, bukan sampan. Oh, bukan sampan. Salah. Jauhnya spontan dengan sampan. Bodoh. Tak ada modal dah. Tak ada modal. Okay. Dah, dah. Cepat. Dia nak suruh kita nyanyi lah, Izal. Kenapa? Kenapa? Ada nyamuk, nyamuk, nyamuk. Awak nyamuk. Awak nak tengok nyamuk faham, tak? Faham, faham. Awak nak tengok eh? Awak cakap 1-2-3 dulu. 1-2-3. Korea real dia dapat. Ni, ni ada nyamuk tak dekat sini? Entah. Tiup, tiup cepat, tiup cepat. Awak tiup. Saya asal boleh. Eh awak, saya nak tanya. Awak ada ni tak ada boyfriend? Tak ada. Kenapa awak tak ada? Tak tahu lah, tak ada orang nak saya. Uyuh. Awak asma ke? Siapa asma? Awak ah. Saya? Eh tak ada, kenapa? Kau hisap tu, kan semua selalu hisap benda tu. Ini bukan, ini bukan pub. Ini pot. Pot. Ini bukan pub lah. Oh pandai ya, pandai dia buat lawak Zai. Oh apa lawak. Aku tak terfikir ke kan. Tak payah sian. Dia tak ada kena-kena dengan sian. Oh bukan, bukan. Tak ada, aku sian tadi sebab apa tahu. Dia cakap tak ada orang nak. Apa dia punya soal, apa dia punya statement ni. Wah awak silap ni. Apa silap apa? Saya ada. Dia apa? Hai awak. Ui suara lelaki betul. Cakap lepas. Nak cakap lepas je. Eh sabar bro. Gentleman bercakap macam ni. Okay. Awak tengah buat apa? Tengah-tengah awak. Awak tahu tak? Tak tahu. Awak tahu tak jangan. Tahu tak apa? Jangan. Jangan apa? Jangan manja-manja sayang, please. Tak cukup gentle lah kau. Tak cukup gentle. Bagi gentle sikit bro. Dia tak cukup gentle kan. Suara dia macam halu. Dia macam ni kalau nak gentle. Ah macam mana bro? Assalamualaikum apa? Aku saya. Eh mana, mana mak bapak awak? Tidur lah. Oh tidur. Eh awak rasa kan, saya nak tanya satu benda lah lagi sekali kan? Mak awak sayang awak? Sayang. Eh macam saya lah. Saya sayang awak macam saya. Duduk, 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 duduk. Aish, tadi tu. Aish, sampan lah tu lain sekali. Ha, sampan. Sampan. Spontan, spontan. Spontan. Oh, spontan. Awak cepat lah. Oh, okey, okey, okey. Awak nak nyanyi lagi, awak nak nyanyi syian ni eh. Syabar eh. Syai, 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 syai. Awak layan lagu macam mana ni? Dia layan ke apa kau? Jangan lagu tu. Lagu apa tu gila? Lagu black metal. Oh.
Ya ya bodoh tu je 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 fega. Lagu nak menumbuk orang tu. Tak tahu lah, saya layan lagu Indoi. Ah, okay, bagus, lagu Indoi pun kita layan. Kepingan, kepingan hati. Oh ya, memang itu je lah yang lagu Indoi yang awak layan. Kepingan hati ni penyanyi di Yusof. Tak. Tak lah Alasinya. ST. Tak mahu nama. ST12 Rizal. ST12. Okay, awak tahu lagu Kekasih Bayangan? Oh, tahu, tahu. Tahu eh? Ngam gila ya kalau nyanyi lagu tu. Okay, kasih bayangan. Kasih. Awak cuba senyum sikit. Padamu pemilih tiada pernah ku miliki yang hadir sebagai bagian dari kisah hidupku. Engkau aku cinta dengan segenap rasa di hati. Selalu ku mencoba menjadi seperti yang engkau minta. Aku tahu engkau sebenarnya tahu, tapi kau memilih seolah engkau tak tahu. Kau sembunyikan rasa cintaku di balik topeng persahabatanmu yang palsu. Kau jadikan aku kasih bayangan untuk menemani saat kau merasa sepi. Bertahun lamanya jalani kisah cinta sendiri. Eh, sedap eh suara korang. Eh, tak adalah. Biasa-biasa lah. Ya. Serius lah, awak serius eh? So, awak terima ke? Eh. Bukan Nizal. Kau bukan lama dia ke apa? Bukan. Bukanlah. Ni nyanyi. Silap. Alright. Awak. Awak pernah tengok YouTube tak? Awak pernah tengok YouTube? Alright. Sebenarnya awak pernah tengok kita? Pernah nampak tak kita orang kat mana-mana? Dalam mimpi ke? Tak pasti. Tapi macam familiar. Oh, dekat mimpi ke? Korang YouTuber ke? Ah, lebih kurang lah. Ha, kita you. Bukan. You. You. Ha. Ha. So, ha, kita tengah buat konten. So nak bawa awak masuk dalam YouTube boleh? Oh, hey, ya thank you tu awak. Baik gila. Ha? Dia belum bagi lagi. Oh, belum bagi. Kita belum bagi silap. Tak bagilah IG dia. Boleh ke? Kalau boleh, saya nak IG awak. IG. Okay, boleh ni. Yes. Itu apa lagi? Apa tak cakap apa-apa. Bagi. Kenapa Zal? Boleh. Ha? Dia bagi masuk. Tak payah nangis. Ha? Dia kat boleh. Oh, okay lah. Happy. Bukan tu happy. Orang tu nak nangis. Silap. Awak tak pujuk saya pun. Alah macam lah tak biasa kat on call pujuk saya. Apa awak ni? Lepas ni nanti nanti awak punya IG dah tukar dah. Awak tukar username. Dan dia apa? Aina X Aziz. X lah bukan X. Pisau. Kena X. Dia X ni. Bukan ha. X tu. Ha, sayang lah kalau jadi X. Sayang. Ha? Ha?
Have a good night, alright? Okay. Awak happy tak? Happy. Happy. Kita jumpa lagi kalau insyaAllah nanti ada rezeki kita jumpa lagi. Nanti boya-boya kita sampai tau. InsyaAllah. Yes. Awak serang awak. Awak jangan awak jangan tepis. Tak. Jangan, tak jangan bukan begini yang tepis. Huh? I'm private boleh. I'm private. Nah. Senang. Ha. Diorang nak tahu siapakah Aina Faris ni? Private tak gambar sikit. Okay. Okay nah. Have a good night. Hati-hati kat luar tu ada Megatron eh. Omicron, Omicron. Ah. Omicron. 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 Hati-hati kat luar tu ada Omegle. Omegle lagi. Omegle. Okay. Alright, assalamualaikum Aina. Okay. Bye-bye. Aina. Yeah. Cakap I love you. Bukan kat saya pun. I love you. Okay, nanti bye-bye. Tengoklah konten-konten kita orang tau. Okay. Bye-bye. Assalamualaikum. Assalamualaikum.